Anak jati Bukit Mertajam Pulau Pinang ini merupakan satu-satunya rakyat Malaysia yang diiktiraf majalah tersohor dunia iaitu majalah Time sebagai salah seorang yang paling berpengaruh di dunia pada 2008. Beliau merupakan anak kepada pasangan Dato' Haji Ibrahim Abdul Rahman yang merupakan bekas ahli parlimen dan setiausaha parlimen Kementerian Kesihatan dan Cik An Abdul Hamid Hussein yang merupakan ahli pidato pergerakan wanita UMNO. 26 Februari 1980, beliau berkahwin dengan Datin Seri Dr. Wan Azizah Dato' Ismail yang merupakan seorang penuntut Royal College of Surgeons Dublin, Ireland yang kemudiannya bertugas di klinik mata di Hospital University Petaling Jaya. Perkahwinannya mereka dikurniakan dengan 6 cahaya mata. Anak sulung beliau, Nurul Izzah, yang pernah dilantik sebagai ahli Parlimen Lembah Pantai, Kuala Lumpur dan Permatang Pauh, Pulau Pinang. Datuk Seri Anwar mendapat pendidikan awalnya di Bukit Mertajam Boys School dan kemudiannya di Maktab Melayu Kuala Kangsar MCKK sebelum melanjutkan pelajaran tinggi di Universiti Malaya dalam pengajian Melayu Sastera pada 1967. Perjalanan politik beliau bermula sebagai salah seorang pengasas organisasi Angkatan Belia Islam Malaysia, ABIM. Pada 1968 hingga 1971, beliau dilantik sebagai Presiden Kesatuan Pelajar Islam Malaysia dan juga Presiden Majlis Belia Malaysia MBM. Beliau kemudiannya dipenjarakan di Kemunting Perak buat kali pertama selama 20 bulan di bawah Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA kerana terlibat dalam pergerakan pelajar pada 1974 selepas mengetuai demonstrasi pelajar terhadap kemiskinan dan kelaparan di kawasan luar bandar. Selepas dibebaskan, beliau mengambil keputusan mengejut untuk menyertai UMNO pada 1981 yang ketika itu diketuai oleh Tun Mahathir selaku Perdana Menteri yang keempat. Kerjaya politiknya berkembang cemerlang kemudiannya dan setahun selepas menyertai UMNO, beliau dilantik sebagai Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan pada 1983. Pada 1984, beliau mengetuai Kementerian Pertanian Malaysia sebelum menjadi Menteri Pendidikan pada 1986. Ketika itu, beliau berkemungkinan besar akan dilantik Timbalan Perdana Menteri setelah memegang portfolio Menteri Pendidikan. Pada 1993, ramalan tersebut menjadi realiti apabila beliau menjadi Timbalan Perdana Menteri selepas dipilih sebagai Naib Presiden UMNO untuk menewaskan Tun Ghaffar Baba yang diramal sebagai pengganti Tun Dr. Mahathir. Beliau juga pernah dilantik sebagai Perdana Menteri sementara ketika Tun Dr. Mahathir memutuskan untuk mengambil cuti selama 2 bulan pada 1997. Namun setelah itu, hubungannya dengan Tun Dr. Mahathir merosot akibat perbezaan pandangan semasa mentadbir negara. Pada 1998, beliau dibuang dari semua jawatan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Datuk Seri Anwar kemudiannya memimpin gerakan reformasi menentang kerajaan. Beliau juga semakin lantang menyuarakan kritik budaya nepotisme dan kronisme dalam UMNO sebagai punca utama rasuah dan penyalahgunaan bajet negara. Kemudian pada 20 September 1998, polis menahan beliau atas dakwaan rasuah dan menghalang siasatan terhadap tuduhan meliwat. Pada 1999, beliau dijatuhkan hukuman penjara 6 tahun kerana didapati bersalah atas kesalahan penyalahgunaan kuasa. 2 bulan kemudian, beliau dijatuhi hukuman kedua selama 9 tahun kerana didakwa melakukan kesalahan di luar tabi'i liwat. Bagaimanapun, pada 2004, Mahkamah Persekutuan Malaysia menggugurkan sabitan kesalahan liwat terhadapnya dan dikeluarkan pada 2 September kerana pihak pendakwa raya gagal mengemukakan bukti kukuh tanpa sebarang keraguan bahawa perbuatan meliwat tersebut telah berlaku. Pada November 2006, beliau mengumumkan untuk bertanding di Parlimen pada pilihan raya 2008. Selepas 10 tahun tidak menceburi bidang politik, 29 November 2009, beliau kembali ke Parlimen sebagai tetamu menemani isterinya, Datin Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, wanita pertama mengetuai Parti Pembangkang. Datuk Seri Anwar menjadi anggota Parlimen selepas memenangi pilihan raya di Permatang Pauh pada Ogos 2008 selepas peletakan jawatan isterinya. Namun beliau didakwa meliwat pembantunya Muhammad Saiful Bukhari pada 2008 dan bagaimanapun tuduhan itu dibatalkan oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada 2012 kerana hakim memutuskan bukti DNA dan kes itu diragui kesahihannya.
7 Mac 2014, Mahkamah Rayuan membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi dan sekali lagi beliau kembali didakwa kes liwat. Oleh itu, beliau dijatuhkan hukuman penjara 5 tahun pada 2015 di penjara Sungai Buloh. Kemudian selepas menerima pengampunan diraja dari Sultan Muhammad V, beliau dibebaskan dari penjara pada 16 Mei 2018. Beliau seterusnya bertanding PRK Port Dickson 2018 dan menang besar dengan majoriti 23,560 undi. Sejak itu, selain menjadi ahli parlimen Port Dickson sehingga 10 Oktober lalu, beliau juga ketua pembangkang Dewan Rakyat Malaysia, pengerusi Pakatan Harapan dan Presiden PKR. Pada PRU15, beliau yang bertanding untuk kerusi parlimen P063 Tambun berjaya memperolehi majoriti 3,736 undi.